Encik Raja, sila gerilah, silakan duduk. Boleh saya dapatkan buku rekod yang doktor bagi tu? Encik Raja, Raja Krishnan. Ya, saya. Saya nak panggil apa? Panggil Encik. Tak sah duk panggil Encik-Encik lah. Uncle sudah, Uncle. Oh, sekejap. Encik cakap macam cakap Kedah. Asal Penang ke? Asal Kedah ke? Saya memang orang Penang. Duduk lama dah kat Penang tu. Tapi lama jugalah dah pindah main Kuantan ni. Tapi lorat Penang ni memang tak boleh nak ubah dah. Dia memang kat rumah pun dengan anak-anak pun kita memang sangat Penang lah. Memang dah jadi macam sebati dah lah dengan darah cakap lorat Penang ni. Betul lah, dah tak bunyi Tamil lah. Tamil tu boleh lah cakap sikit-sikit. Tapi Penang tu lagi ni lah, memang lagi selalulah cakap Penang. Oh, suami saya pun orang Penang sebenarnya. Lah, ya ke? Dekat Butterworth. Butterworth. Oh, saya dekat ni pulau. Oh. Memang ni geng-geng Mama Maidin semua tu lah. Oh, ya ke? Oh, pasal pakcik kat sini duduk dengan siapa? Saya duduk sini seorang lah. Oh. Anak-anak semua dah kahwin. Dia pun duduk pula KL. So, memang bini pun dah lama dah meninggal. Oh, ya ke? Lepas tu pakcik okey ke duduk sorang-sorang? Biasa dah. Kawan-kawan ramai tepi kanan rumah tu. Tu tak ada apa lah. Dia biasa dah duduk sorang. Okey. Tak apa lah. So sekarang pakcik dekat Kuantan ni kerja lagi ke? Oh, saya dah tak kerja dah. Memang dah duduk dah 2 tahun, 2-3 tahun cukup lah. Duduk rumah je lah. Tak buat apa pun. Okay, tak apa. Kita balik pada perbincangan kita. Uncle di-refer sebab pertamanya ni darah tinggi. Ya, saya memang ada darah tinggi. Okay, lepas tu lagi satu ni, hypercholesterolemia. Apa tu? Maksudnya kolesterol encik dalam darah tu tinggilah. Okay. So, tak apa. Hari ni kita akan cubalah kita bincang macam mana kita nak kawal kolesterol dengan kenaikan darah tinggi encik tu. Okay, eh? Okay. Saya bacakan berat encik. Sekarang berat encik 75. Ya. Tinggi 170. So bila kira BMI encik ni dah 26, kiranya macam overweight lah. Itulah masalah dia. Saya pun tak tahu dah nak buat lagu mana. Saya duk exercise naik basikal selalu dah. Tapi berat tak mau turun juga. So saya pun tak tahu dah nak buat lagu mana. Pakcik selalu exercise. Saya exercise. Saya naik basikal selalu ke jogging ke. Kalau naik basikal tu bila? Selalu hujung-hujung minggu lagu tu lah. Berapa lama agak-agak biasanya? Dalam 30 minit. Lebih kurang lah macam tu. Pagilah. Pagi-pagi lah sebab petang panas. So kita pagi tu sejuk sikit lah. Sedap lah sekalian naik basikal. Kat mana kita tadi? Selalu lepas saya
naik basikal, saya selalu singgah dekat kedai mamak. Perkena dulu roti canai, teh tarik ke, nasi lemak ke. Ha, macam itulah selalunya. Ah, okay. Alang kita cakap pasal makan ni, nak tanyalah, kita boleh terus bincang pasal pemakanan cik. Uncle. Tak apalah lagu ni, selalu ni nak panggil uncle ke, okay. Pakcik ke, encik ke, ikutlah boleh. Mana-mana pun tak apa. Okay. So, selalu uncle makan berapa kali sehari? Selalunya dalam 4 kali lah betul lah. 4 kali eh. Kalau pagi tu biasa makan apa? Selat saya kalau pagi memang saya selalu pergi kedai, makan kat kedai lah, kedai mamak ke, ikutlah kedai apa-apa, tapi saya memang selalu makan roti canai. Oh, roti canai tu kuah apa biasanya? Roti canai kuah kari lah. Lain-lain tak sedap, kuah kari tak sedap. Okay, kari tu banyak mana biasanya? Kari dia mesti nak kena banjir. Okay. Kalau tak banjir tu tak sedap nak makan. Okay, tak apa. So, memang kena banjir lah. Kalau tak boleh, tak selera lah. Betul. Okay, pagi tu, okay. Tengah hari pula makan pukul berapa biasanya? Tengah hari selalu dalam pukul 1, 1 lebih macam tu lah. Makan dekat rumah ke dekat luar? Ikutlah. Kalau ada hari saya makan kat rumah, ada hari kadang-kadang beli lauk kedai, makan kat rumah ataupun makan kat kedai pun besok juga lah. So, makan apa biasanya tengah saya hari tu? Saya ni tu lah, sejak rumenjak ni, dia macam tak berapa berselera nak makan. Jadi, mesti makan sikit je tengah hari. Nasi tu, sikit nasi. Lepas tu, ambil ayam goreng. Saya memang tak lalu makan ikan. Benda-benda lain macam daging, semua tu memang saya tak makan. Ikan pun saya tak makan juga. So, saya memang makan ayam goreng ke. Okay, lepas tu kuah dia, ada kuah tak? Tak ada. Selalu saya bubuhlah kicap-kicap macam tu nak bagi macam ada kokoh sikit. Okay, faham. Nasi tu satu sendok ke dua sendok ke? Satu sendok sikit lah. Saya makan sikit. Tak selera nak makan. Oh, memang tak lalu lah. Tak lalu nak makan. So, kira nasi tengah hari tu, nasi satu sendok. Lepas tu ayam goreng dengan kicap sikit. Ayam tu, macam tu lah. Ayam bahagian mana? Ayam, saya suka bahagian kepok, wing. Ataupun paha. Oh, tu je. Yang lain tak ada makan yang lah. Bahagian isi-isi ni saya tak berapa nak minat sangat. Okey, tak apa, tak apa. Air apa? Air kosong lah. Selalunya kat rumah malas nak baca ayam, kita guna air kosong je lah. Okey, tak apa. So, air kosong lah. Okey, petang. Okey, kita petang pula Okey, kalau petang pula, cik makan apa? Okey, kalau petang, saya kan selalu duduk rumah seorang kan. So, bosan lah duduk rumah petang-petang tu. Saya selalu memang kat keluar lah naik motor. So, bila keluar tu, selalu singgah lah dekat gerai-gerai jual tepi jalan kuih-kuih tu. So, belilah kuih-kuih tu. Biasa makan apa? Biasanya makan macam macam goreng-goreng pisang macam tu lah. Setiap hari ke beli tu? Boleh dikatakanlah setiap hari. Okey, goreng pisang eh. Okey, so ada lagi benda lain? Tak ada dah. Tu je. Okey, malam pula makan pukul berapa biasa? Malam biasa dalam pukul 8, 8 lebih macam tu lah. Dekat rumah ke dekat luar? Dekat rumah. Malam-malam memang saya tak keluar dah. Malas dah kan, keluar petang dah keluar dah. So malam kita makan kat rumah aja. Makan apa tu? Makan roti. Selalu saya makan roti. Roti saja. Roti selalu goreng telur. Goreng telur makan roti, lepas tu bawang sos, mayonis semua tu macam benjo. Macam tu. Margarin sekali lah. Sapu margarin lah sebelum tu dia roti. Sayurnya ada tak? Sayur tak ada. Saya malas nak pun sayur. So makan macam tu je. Okey, faham. Okey lah. Lagi, lepas tu ada lagi tak makan? Lepas malam tu dah tak ada lah. Tak ada lah. Lepas tu saya selalu tidur awal. So lepas tu saya tidur tak makan dah. Tu je lah makan. Okay, bagus. So saya dah tengoklah makanan uncle ni macam mana kan. Okay, so sebenarnya adalah beberapa perkara yang kita boleh cuba ubah kan.
dua benda yang kita nak cuba apa capai kan. Hmm. Pertama ni kita nak kawal kolesterol uncle. Lepas tu keduanya kita nak cuba untuk kurangkan berat uncle lah kan. Okay. Cakap pasal kolesterol ni, kalau tengok pada apa pemakanan uncle ni, banyaknya yang macam bergoreng dan berminyak. So untuk kita kurangkan kolesterol ni, kita kena kurangkan makanan yang berminyak dan makanan yang bergoreng. Oh, maksudnya saya dah tak boleh makan lah yang goreng semua tu. Boleh tapi kena kurangkan lah. Okay. Kita tengok satu-satu eh. Okay, contoh macam makan pagi kan, roti canai tu. Kalau kat tempat tu ni tak macam roti nan ke, tosi ke, capati. Ada lah sebab saya selalu makan kedai mamak kan. Eh. Kedai mamak ni tu ada lah juga tosi, capati tu ada lah. Okay. Boleh tak? Macam kalau possible tak kalau uncle tukar makan, tak makan roti canai? Maksudnya tak payah ambil roti canai tapi ambil benda lain macam capati, tosi tu. Boleh lah kot, boleh dipertimbangkan. Boleh eh? Okay, tapi kalau tak boleh, boleh je tau. Tak apa je, saya cuba sarankan. Tak apa lagi, memang untuk kebaikan saya juga kan. Tak apalah saya cuba ubah. Takkan mana okay. Boleh, kita cuba ubah. Okay, bagus. Saya suka attitude lah. Okay, seterusnya, okay. Kalau tengah hari tu, ayam tu memang, kalau yang lain memang tak boleh lah. Memang akan makan sayap, apa kepak dan apa dia bukan tak boleh. Boleh tapi dia macam like sedap tu nak kepak tu lah. So memang kalau boleh nak makan tu je lah kan. Okay. Takpelah kalau macam tu, boleh ke kalau tak ambil apa dia punya kulit? Kulit ayam tu. Oh sebab kulit tu yang banyak lemak lah kan. Sebolehnya lah nak kurangkan dia. Boleh lah kira kita ambil buah kulit dia, makan dia punya isi dia lah. Okay. Boleh kan yang tu? Okey. Bagus. So, itulah. Lepas tu kalau kita petang pula, pisang goreng. Tu pun benda berminyak eh. Okay, pisang tu dah bagus dah untuk kolesterol. Tapi masalahnya dia berminyak dan bergoreng. So, kalau nak ambil pisang je, okey. Pisang saja. Ataupun kalau tengok kat tempat tu, dia tak macam jual kuih-kuih lain ke yang... Kuih-kuih lain juga ada je. Contohnya... Pau ke? Ada. Okay, kalau memang kena makan pisang goreng juga? Tak lah, dia bukan lah masa tu. Tapi macam kita sebenarnya biasa makan hatu. Biasa dia masa sebenarnya macam beli hatu macam tu je lah. Tapi boleh lah nak kuih lain pun makan juga. Boleh lah. So kalau saya cuma sarankan, kalau boleh, kalau nak juga ambil pisang goreng boleh lah tapi tak kerap. Faham? Kurangkan lah kan. Kurangkan lah kalau seminggu sekali tu dia okey lah kan. Benda goreng ni kita kurangkan seminimum mungkin. Okey, lepas tu malam pula. Tu malam masalah juga sebab ada margarin lagi, lepas tu telur lagi, lepas tu kenapa awak telur tak boleh ambil ke? Okey, sebenarnya kan kalau telur ni, kalau orang yang kolesterol tinggi, telur tu sebenarnya kandungan kolesterol tinggi tau. So kalau boleh, dia sebenarnya maksimum 2 kali je seminggu. Kalau saya ingat kan dia boleh ambil setiap hari telur ni. Tak ada, tapi kalau tengok uncle memang makan telur dengan ayam je. Sebab memang 2 tu je yang saya boleh makan pun. Yang lain-lain okay. Dia senang kita bersedia orang nak makan. Kalau macam tu, boleh ke kalau macam uncle tukar makanan lain selain daripada telur dengan roti telur tu? Macam contoh ni cuba bagi sarangan sikit. Contohnya okay. Kalau macam oats makan tak? Oats. Benar lah makan. Benar, boleh makan tak? Boleh lah kot. Okay, sebab kan nak senang kan. Tadi tu buat benda tu sebab nak senang kan. Oats pun senang kan nak sediakan. Lepas tu lagi satu, oats ni dia bagus untuk kurangkan kolesterol. Sebabnya oats ni dia soluble fiber. Faham. Okay. So kira-kira saya makan oats tu bancu macam tu je ke sana? Bancu macam tu. Boleh je nak tambah buah-buah sikit. Dia macam biar lagi sedap, lagi selera nak makan. Faham. Lagi satu sebab dia soluble fiber tu, kalau saya perasan pun encik kurang makan sayur dan buah. Saya tak mahu. Memang tak ada sayur sebenarnya. Okey, faham. Tapi boleh je nak makan. Adalah makan, maksudnya ada sesetengah sayur je yang saya makan. Kalau macam salad. Boleh jauh salad tu. Boleh. Boleh kan? So macam kalau tengok pagi tak ada, petang pun tak ada, tengah hari pun tak ada. So kalau boleh, kalau nak senang, encik adakan stok
uncle ada kan stok pun tak apa. Stok sayur salad tu letak dalam peti ais. So nanti dia tak payah masak pun kan. So boleh makan terus. Boleh. Okay, eh. So macam sebabnya kalau orang yang kolesterol tinggi ni kan dia sepatutnya kena ambil fiber lah. Fiber tu macam sayur dan buah. Kalau sayur 3 kali macam 3 hidangan sepatutnya. Buah sepatutnya 2 hidangan. So kalau boleh uncle cubalah untuk tingkatkan pengambilan. Okey. Saya boleh, akan cuba. Boleh. Okey, itulah. Tapi lagi satu nak cerita pasal ni lah, uncle ada darah tinggi kan? Ha, betul. Okey. Jadi kalau orang yang darah tinggi ni, dia kena kawal pengambilan makanan yang bergaram. Okey, so macam kalau pagi tu kan, uncle makan apa canai dengan buah kari. Ha, so, kari tu banjir kan. Habis tu maksudnya saya tak boleh makan lah. Okay, macam ni pakcik. Kuah banjir tu memang dah sedap kan. Tapi masalahnya ada darah tinggi ni, kita kena kawal pemakanan yang maksudnya yang banyak garam, yang tinggi garam. So macam kalau kuah tu biasanya maksimum dalam 2 sudu je lah boleh ambil. 2 sudu besar. Okay. Masa lagi satu yang banyak garam juga tu kicap. Macam makan tengah hari tu kan, ada kicap. So kalau boleh tak macam kalau kicap tu memakan untuk sedap ke memakan sebab nak ada kuah ke macam mana? Kicap tu bukanlah suka sangat pun, tapi sebab saya kan tak berselera sangat nak makan. So buah kicap tu bagi masa nak, orang kata nak bagi naik selera sikit lah nak makan. Tu je lah. Oh macam tu je. So kalau boleh ganti dengan benda lain boleh lah kan? Ganti macam mana tu? Contohnya kalau buat sup sayur ke yang macam simple-simple je, yang senang-senang je, sup sayur kosong je macam tu. Kiranya nak bagi macam ada bokong sikit sebab nak ganti kicap tu. Haa macam tu je. Faham, boleh. Boleh eh? Okay, bagus. So jadi tu je lah. Kita tengok balik eh. Jadi kesimpulannya macam tadi lah yang saya sebut, pertamanya kena kurangkan benda berminyak dan bergoreng untuk kawal kolesterol tu. Lepas tu contohnya roti canai tu boleh tukar dengan roti nan tu, ataupun jangan ambil goreng pisang banyak sangat. Lepas tu dengan telur tu kurangkan. Okey, lepas tu dengan lagi satu ayam tu kan, jangan ambil kulit dia. Boleh ke? Kerasa boleh tak nak ikut benda tu? Boleh. Saya rasa boleh lah. Saya akan cubalah untuk buat apa yang cik dietitian dah suggest untuk saya ni. Okey, tak apalah. Okey, baguslah macam tu. Lepas tu dah sekali yang tadi lah garam tu dan banyakkan sayur dengan buah. Okey eh? Okey. Semua dah faham ke? Ada soalan apa? Yelek pucik. Semua dah faham, semua dah clear. Okey, semua okay. Tak ada masalah dah. Okey, baiklah. Faham? Okey. So nanti dalam 3 bulan lagi uncle boleh datang baliklah, kita nak tengok. Ada follow up pula kalau balik. Kena sebab nak tengoklah balik kan bacaan kolesterol. Boleh. Okey. So jumpa lagi lah 3 bulan. Okey. Terima kasih sebab datang.